dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Van Life 7879. Okey, untuk video kali ni kami berada di Cherating. Kalau korang tengok video-video sebelum ni, kami pernah datang ke sini tapi singgah untuk makan tengah hari. So untuk kali ni kami bermalam. Mungkin sampai besok, tak tahu, mungkin balik tengah hari ataupun petang. Kami tiba di Cherating ni agak lewat dan hari pun dah gelap. Tambah pula hujan. So tak dapatlah nak buat footage kat luar malam ni. So kita akan sambung balik footage pada pagi besok. So jangan lupa tunggu sampai pagi besok ya. Okey, like dan subscribe channel Bella 789 kami. Hujan. Sekarang tengah hujan. Morning guys. Sekarang dah pukul 7 suku. Masih di Cherating. Cuaca pagi ni baik. Okay, di sebelah kami ada sebuah campervan juga. Daripada Semenyih. Budak ni semalam tidur sangat baik. Ni. Ya. Ni. Gini. Kakak dia masih selubung lagi. Ada 2-3 gerai kat luar ni. Satu nampak masih tengah nak buka. So at least pagi ni boleh beli breakfast dengan kedai ni. Dan no tepuk. Jangan tepuk. Okay, kami nak berkemas dalam bilik ni, dalam campervan ni sekejap.
Okey, kami akan berada di Cherating ni mungkin sampai sebelum tengah hari. So lepas ni plan kami nak cari sungai pula. Tengok kat mungkin di area Gambang. Kami tidur semalam dalam keadaan hujan, so sejuk. Hanya pasang kipas dan tak perlu aircon. Okay, kalau korang boleh nampak ujung tu ada bangunan di atas bukit. Tu saya rasa Hotel Royal Chulan. Selebihnya dekat kawasan Cherating ni penuh dengan chalet-chalet, resort-resort kecil. Semalam waktu kami sampai, kami ada survey juga. Sepanjang jalan chalet sampai hujung tu ada sungai. Okay, sekarang ni kita tunggu tukang buat kopi. Espresso shot 1. Espresso. Nak artis dah. Meow. Ai nak minum susu. Tak ada angin Pagi tak ada angin. Suasana sejuk lah. Hai Dan, siap kamera. Rambut dah rambut kan? Dan susu di tepi pantai. Okey, kami destinasi seterusnya kami plan nak pergi cari sungai. Mungkin di Gambang. Sebab kami ada tengok satu YouTuber tu pergi ke Sungai Pandan. Nampak cantik tempat tu. Cuma tak tahu lagi keadaan jalan tu untuk masuk ke area sana macam mana. Harap jalan dia okey lah. Sebab bila kita bawa campervan ni ataupun motorhome,
keadaan jalan memang amat perlu dititik berat lah, sebab kita bawa banyak barang kan. Mama sedang berkemas. Kami nak bersiap-siap untuk ke destinasi seterusnya, mencari sungai. Ya, kita siapkan Aidan pula. Aidan pun nak kena siapkan, bersihkan dia punya pampers, perut dia, tukar baju. Kita mungkin mandi di sungai ni. Aidan sedang mandi. Dia lap-lap dia. Angkat badan Aidan. Baguslah. Baguslah Aidan ni. Okey. Okey. Ya. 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 Okey, mandi. Ya, dia mandi. Mana? Sen nak pergi mana ni? Kami dah sampai di air terjun Sungai Pandan. So kami nak tengok apa yang ada dalam ni. Mungkin berehat sebentar, mandi-manda ke. Lepas tu teruskan perjalanan. Okey, Assalamualaikum guys. Kami dah sampai ke hutan lipo Sungai Pandan. Pengunjung agak ramai kat sini. Mungkin hari last bercuti Raya Haji. Mungkin ramai-ramai ni kira dalam perjalanan pulang ke rumah masing-masing lah. So datang singgah ke sini. So bila tengok ramai orang ni, kami decide tak jadilah nak mandi. Just boleh tangkap gambar je. Tapi memang air terjun dia sangat cantik. Dari tempat parking nak ke tempat air terjun ni dekat je. So tak perlu nak mendaki jauh sangat. Macam tempat-tempat lain kan kita kena masuk berkilometer lah untuk sampai ke air terjun seperti ni. Tapi dekat Sungai Pandan ni, parking ke tempat air terjun mungkin daki sikit dalam 1 meter rasanya. Tengah berselfie. Okey, selepas ni kami akan pulang, terus ke rumah, balik ke Nilai. So kita endkan video untuk episod kali ni di sini.
Okey, jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa di episod yang akan datang. I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been, tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so low. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's at? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on the beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby.